melalui bajet 2022, kerajaan akan terus memupuk budaya sihat dan telah bersetuju untuk meneruskan agenda National Malaysia Sihat, ya, ataupun ANMS yang telah dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada November lepas. ANMS adalah bertujuan untuk menjadikan budaya hidup sihat dan kelestarian persekitaran ini sebagai satu norma baru bagi menyokong kesejahteraan kesihatan keluarga Malaysia.